Matahari bentuk? Bulat. Bulat. Telur punya buntat? Fly FM. Okay, this is kind of difficult. Okay, kalau kita pergi balai polis, kita kena buat polis report. Polis akan buat report tu, nama report tu apa? Laporan. Bukan laporan. Dia macam okay. Kalau kita kena beli rumah, kita akan ada isi borang kan? Kau nak register untuk sekolah, kita kena isi borang kan? Borang ni banyak, kena bagi dekat someone. Yeah. Okay. Okay, borang ni nama tu apa? Borang pendaftaran. Bukan. Borang ni boleh borang police report, boleh borang loan, boleh borang sekolah. Benda ni apa? I bet you RM100 you can guess it. Yeah. This is total. Dalam bahasa Inggeris, paperwork? Kertas kerja. Kerja kertas. Dokumen ini? Borang lah. No, come on. Yeah, I cannot let my mom down. You cannot let her down. Wait, are you the Malay in this room? Oh my god. Kertas tulis, is it? Yes, tulis. Kertas tulis, son. It's like kertas, what you do on this kertas. Kertas tulis, huh? Kertas tulisan. Kertas tulis. Kertas tulis Malay. Yes. Oh my god. I've never known that. Kerja tulis menulis. Next. What game is that? Next. Okay, boleh teka benda ni, okay? Okay, what about this? Shape dalam bahasa Malaysia apa? Bentuk. Okay, matahari bentuk? Bulat. Telur punya buntat? Bentuk matahari apa? Bulat. Bentuk telur? Lonjong. Yalah, dia bukan bulat, Ma. Dia bukan. Kalau lonjong. Bulat itu bola. Tapi bukan. Betul lah. She's kind of right. Oval. Oval dalam bahasa Malaysia apa? No, I don't know. At all? Not even a guess? What's oval in Malay? Oval dalam bahasa Malaysia apa? Bujo. Bujo is right. Yeah. Hey, your bahasa Malaysia is all right. Is boo something? Bujur! Untuk telur, apa? Bujur. Bujur dalam bahasa Inggeris apa? Bujur. Yes. Oh, okay. Nice. Bujur is right. Bujur is it? Yes. Yeah, okay. Nice. Lonjong itu bahasa Indonesia, Min. Kita bahasa Malaysia. Bulat tak? Bujur. Yes. Tahu pun. She knows. Fly FM. Today's hottest music.